Sementara itu, Ketua Polis Selangor Dato' Nur Azam berkata polis telah memulakan siasatan mengenai kemungkinan kejadian pencemaran minyak itu mempunyai kaitan dengan unsur-unsur khianat atau kecuaian. Ini jelasnya kerana siasatan mendapati klip hos di tong minyak di atas ponton di Sungai Selangor itu telah ditanggalkan. Sebelum kejadian tersebut, terdapat 2-3 orang pemancing, pemancing ikan di kawasan tersebut. Apabila pekerja daripada syarikat pontong tersebut telah menegur mereka supaya keluar daripada kawasan tersebut, mereka pada mulanya enggan untuk keluar disebabkan oleh keasyikan untuk memancing. Tapi apabila diarahkan keluar, mereka kemungkinan besar, jadi saya tak boleh tolak kemungkinan besar mereka telah melakukan sabotaj.